Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini cikgu akan mengajak Anda cara menjawab soalan baja untuk bab 1 sains tanah. Cuba Anda buka buku teks muka surat 75. Jom kira baja, cikgu tunjukkan. Okey, untuk mengira baja kita perlu ingat 3 item yang perlu dikira. Yang pertama kita kena kira nutrien, yang kedua kita kena kira baja, dan yang ketiga kita kena kira kos baja. Ada dua cara untuk mengingat rumus bagi menghitung nutrien dan juga baja. Cara yang pertama kita menggunakan vertikat ataupun segitiga mudah, dan cara yang kedua kita gunakan rujuk grade baja ataupun RGB. Okey, cara yang pertama untuk mencari kuantiti nutrien dan juga kuantiti baja menggunakan vertikat ataupun segitiga mudah, kita kena ada satu kad segitiga di sini. Di mana kad segitiga ini dia ada huruf N yang mewakili nutrien, huruf B mewakili baja, G mewakili grade baja yang ada darab 100 dan bahagi 100 di sini. Jadi untuk mencari kuantiti nutrien yaitu N ini, kita cari N ini, maka rumusnya ialah baja darab dengan grade baja bahagi dengan 100. Ya, kita tengok begini ya. Jadi maknanya di sini N nutrien, untuk mencari nutrien ini biasanya kita akan cari untuk nutrien nitrogen, fosforus dan kalium ya, sama dengan B baja darab dengan G grade baja bahagi dengan 100. Untuk mencari kuantiti baja pula ya, kuantiti baja adalah di B ini. Okey, mencari kuantiti baja, maka yang terlibat ialah nutrien, berat nutrien N bahagi dengan grade baja ya, bahagi dengan grade baja darab dengan 100. Jadi kita nampak di sini B sama dengan N per G darab dengan 100. Ini kalau kita gunakan vertikat ataupun segitiga mudah. Okey, kita lihat cara yang kedua yaitu rujuk grade baja RGB. Macam mana kita buat? Okey. Semua baja mempunyai grade baja yang berbeza-beza. Kalau baja urea, grade bajanya adalah 46%. Maksudnya mengandungi 46% nutrien nitrogen. Kalau baja CIRP mengandungi 35% nutrien fosforus. Kalau baja MOP mengandungi 60% nutrien kalium. Okey, senang cerita beginilah. Kalau kita disuruh cari kuantiti baja, baja bermula dengan huruf B. B adalah untuk perkataan bumbung. Kalau bumbung dia berada di atas, maka untuk mencari kuantiti baja 100-nya di sebelah atas dan 46-nya di sebelah bawah. Ini untuk baja urea. Okey, jadi dia punya formula adalah B sama dengan 100 bagi 46 darab dengan N, iaitu berat nutrien. Sama juga kalau kita nampak hitungkan berat baja CIRP. CIRP mempunyai grade baja 35%. Jadi kalau 35% kita lihat mengira baja B merujuk pada bumbung di sebelah atas, maka 100-nya di sebelah atas dan 35-nya di sebelah bawah. Maka B sama dengan 100 bahagi dengan 35 darab dengan N, yaitu berat nutrien. Itu adalah formula untuk kuantiti baja. Macam mana pula dengan mencari kuantiti nutrien? Sama ada mencari nitrogen, fosforus ataupun kalium. Untuk mencari nutrien ini dia sebenarnya lebih kurang sama juga dengan baja. Cuma bezanya di sini, kalau baja, grade baja untuk 100-nya di sebelah atas. Okey. Tapi kalau nutrien, mencari nutrien, grade bajanya 100-nya itu di sebelah bawah. Contohnya, hitungkan nitrogen dalam baja urea. Baja urea mempunyai grade baja 46/100. Jadi, untuk mencari nitrogen, iaitu nutrien, 100-nya mesti di sebelah bawah. Bermakna 46 bagi 100. Jadi ini menunjukkan formulanya ialah N sama dengan 46 bagi 100 darab dengan B, iaitu berat baja. Samalah juga kalau kita disuruh cari nutrien kalium dalam baja MOP. Di mana baja MOP mempunyai grade baja yaitu 60/100. Jadi kita lihat di situ, mencari kalium, mencari nutrien, maka 100-nya di sebelah bawah. Ini bermakna 60 bagi 100. Maka formulanya ialah
N sama dengan 60/100 darab dengan B, yaitu berat baja. Oke, kita lihat cara yang kedua, yaitu rujuk grade baja RGB. Oke, ada dua item yang perlu kita kira dalam pengiraan pembajaan di ladang. Yang pertama, kira kuantiti baja. Yang kedua, kira kuantiti nutrien. Oke, untuk mencari kuantiti baja, kita ada formula B sama dengan G darab NU, di mana B adalah baja, G sama dengan G adalah grade baja darab dengan berat nutrien. Oke, manakala mencari kuantiti nutrien pula, formulanya adalah NU nutrien sama dengan G grade baja darab dengan B adalah berat baja, ya. Berat baja, bezanya berat baja dan juga berat nutrien. Okey, kita lihat contoh macam mana kita nak mencari kuantiti baja. Contohnya ialah cari kuantiti baja urea dalam kurungan ini 46% N adalah nitrogen dan 46% itu adalah dipanggil grade baja yang memerlukan 120 kg nitrogen. Okey. Langkah yang pertama, kita kena tulis rumusnya. Okey, rumusnya adalah B sama dengan G darab dengan NU. Langkah kedua, kita masukkan nilai. Di mana grade bajanya adalah 46%. Memandangkan kita mencari baja adalah B. B merujuk kepada bumbung. Bumbung merujuk kepada atas. Maknanya di sini, grade bajanya ini 46%, 100-nya mesti letak di atas. Ya, ingat, kalau kita cari baja, 100-nya mesti letak di atas dan 46 letak di bawah. Kemudian kita darab dengan berat nutrien 120 kg yang telah diberikan, dan bila didarab akan menghasilkan jawapan 260.9 kg. Okey, macam mana pula dengan nutrien? Nutrien terbaliklah dengan yang baja. Kalau baja, dia merujuk kepada 100 di atas, manakala kalau mencari nutrien 100-nya di bawah. Okey, sebagai contoh, cari kuantiti nutrien fosforus. Nutrien fosforus dalam 115 kg baja CIRP. Dalam kurungan ditulis di situ grade bajanya 35% fosforus. Okey, langkah pertama kita kena tulis dia punya rumus. Rumusnya adalah NU sama dengan G darab dengan B. Dan kita masukkan nilai-nilai untuk langkah yang kedua, di mana G ini grade baja adalah 35%. Kita sudah tahu untuk mencari nutrien 100-nya terletak di bawah. Jadi 35 bahagi 100. Kemudian darab dengan yang ini, ya, darab dengan berat baja, di mana berat baja telah diberikan sebanyak 115 kg. Okey, jadi jawapannya ialah bila kita darab tadi 35 bagi 100 darab dengan 115 kg, jawapannya adalah 40.2 kg. Dan unit ini, kedua-dua unit ini sangat penting, mesti ditulis. Okey, jom kita lihat soalan 1A. Okey, merujuk kepada jadual 3, ya, jadual 3 ini menunjukkan maklumat tentang baja yang digunakan dalam satu program pembajaan oleh seorang petani. Okey, soalannya ialah hitungkan fosforus dalam satu beg baja CIRP. Anda diminta hitungkan fosforus. Apa itu fosforus? Fosforus adalah nutrien. Maka Anda diminta mencari nutrien fosforus. Kalau Anda disuruh mencari nutrien, maknanya bagi grade baja 100-nya di mana? Maknanya 100-nya di bawah. Okey. Mana satu grade bajanya? Yang mana satu grade bajanya? Okey, kita lihat baja CIRP. Baja CIRP grade bajanya adalah 28/100, ya, 28%. Nah, itu adalah grade bajanya. Kalau 28/100, maknanya 100-nya di mana? 100-nya di bawah. Nah, jadi kita gunakan formula ini, ya. NU sama dengan G darab P, di mana NU adalah nutrien, G adalah grade baja, darab dengan B adalah berat baja. Jadi yang 28/100 ini adalah grade baja, di mana 100-nya di bawah. Kemudian darab dengan berat baja, ya, darab dengan berat baja, di mana berat baja itu datangnya daripada 50 kg yang telah diberikan di dalam jadwal. Okey, maka jawapannya keseluruhan adalah
14 kilogram. Jadi dalam pemeriksaan pemarkahan dalam pemeriksaan sebenar, biasanya markah yang diberikan adalah untuk jalan pengiraan akan dapat 1 markah, dan untuk jawapan akan diberikan 1 markah. Yang penting unit wajib ditulis. Oke, kita lihat soalan 1B. Soalan 1B adalah hitungkan kuantiti kalium dalam 1 beg baja NPKC. Kita disuruh cari kuantiti kalium. Kuantiti kalium adalah merujuk kepada nutrien. Jadi Anda diminta mencari nutrien kalium. Bila disuruh mencari nutrien kalium, berdasarkan daripada grade baja, maka 100-nya terletak di mana? Maka 100-nya terletak di bawah. Oke. Kemudian kita lihat pula NPKC. NPKC adalah baja sebatian. Dan baja sebatian mengandungi nitrogen, mengandungi fosforus, dan mengandungi kalium. Jadi ketiga-tiganya nih mempunyai grade baja yang berbeza-beza. Oke, kalau berdasarkan daripada baja NPKC, grade baja untuk nitrogen adalah 13%. Ya, 13%, sebab baja NPKC mengandungi 13% nitrogen, baja NPKC mengandungi 10% fosforus dan 21% kalium. Oke. Dan dalam soalan ini kita disuruh mencari kuantiti kalium. Maka kuantiti kalium adalah terletak pada 21. Maka 21/100. Kita disuruh cari nutrien. Maka bila disuruh cari nutrien, 100 di mana? 100 di bawah. Oke, jadi berdasarkan daripada formula ini, maka nutrien sama dengan 21 bahagi 100 darab dengan 50. Dan 50 datangnya daripada berat baja yang diberikan dalam jadwal tersebut. Maka jawapannya adalah 10,5 kg. Dan jangan lupa unit wajib ditulis, dan markah yang diberikan adalah untuk jalan pengiraan dapat 1 markah dan jawapan dapat 1 markah. Oke, kita lihat soalan 1C. Hitungkan kuantiti baja urea jika tanaman memerlukan 150 kg N. Kalau mencari baja, kita akan ingat bumbung. Bila kita ingat bumbung, kita merujuk kepada grade baja, maka 100 di mana? 100-nya di atas. Apa grade baja bagi urea? Grade baja bagi urea berdasarkan daripada jadwal 3 ini adalah 21% nitrogen. Kalau 21% nitrogen bermakna 100-nya di atas, 21 di bawah. Seperti mana yang kita nampak di sini. Oke? Jadi berdasarkan daripada formula ini, B sama dengan G darab dengan NU. G adalah grade baja darab dengan berat nutrien, maka 100 bagi 21 darab dengan 150, dan 150 ini datangnya daripada berat nutrien nitrogen, ya, 150 kg. Maka bila didarab saja, maka akan jawapannya menjadi 714,3 kg. Dan unit wajib ditulis, dan untuk pemarkahan jalan pengiraan 1 markah dan jawapan 1 markah. Oke, kita lihat soalan 1B. Hitungkan kos baja NPKC jika petani membeli sebanyak 100 kg sebagai baja tambahan. Jadi untuk mencari kos baja NPKC ini, pastikan berat asalnya 50 kg seperti mana di dalam jadwal ini diletakkan di bawah. Macam letakkan di bawah. Oke, maknanya di sini 100 kg yaitu berat yang diberikan, sepatutnya kita beli darab dengan harga baja untuk 1 beg. Kemudian kita bagi dengan berat asal untuk 1 beg yaitu 50 kg. Maka kita akan dapat Rp180. Oke. Oke, jadi untuk itu dari segi pemarkahan jalan pengiraan sama saja 1 markah, dan jawapan adalah 1 markah. Oke, itulah saja video pada kali ini. Semoga bermanfaat kepada semua, dan jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih banyak. Assalamualaikum.